Please. Sila. Sila. Thank you. Terima kasih. Terima kasih. Sorry. Maaf. Maaf. I want this. Saya mahu ini. Saya mahu ini. I want more. Saya mahu lagi. Saya mahu lagi. I know. Saya tahu. Saya tahu. I don't know. Saya tidak tahu. Saya tidak tahu. Can you help me? Boleh kamu bantu saya? Boleh kamu bantu saya? I don't like this. Saya tak suka ini. Saya tak suka ini. I like you. Saya suka awak. Saya suka awak. I love you. Saya sayang kamu. Saya sayang kamu. I miss you. Saya rindu kamu. Saya rindu kamu. See you later. Jumpa awak lagi. Jumpa awak lagi. Come with me. Ikut saya. Ikut saya. Turn right. Belok kanan. Belok kanan. Turn left. Belok kiri. Belok kiri. Go straight. Pergi terus. Pergi terus. What's your name? Apa nama awak? Apa nama awak? My name is David. Nama saya David. Nama saya David. I'm 22 years old. Saya berumur 22 tahun. Saya berumur 22 tahun. Hello. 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 Bye-bye. Selamat tinggal. Selamat tinggal. Okay. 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 Cheers. Kampai. Kampai. Welcome. Selamat datang. Selamat datang. I agree. Saya setuju. Saya setuju. Where is the toilet? Di manakah tandas? Di manakah tandas? How are you? Apa kabar? Apa kabar? I have a dog. Saya ada anjing. Saya ada anjing. I want to go to the cinema. Saya mahu pergi ke pawagam. Saya mahu pergi ke pawagam. This is my girlfriend Anna.
Ini teman wanita saya, Anna. Ini teman wanita saya, Anna. Let's go home. Mari pulang ke rumah. Mari pulang ke rumah.